Sebelum ni dia selian, dia tak ada apa-apa accessories. Tapi yang ni dia full accessories. Sampai tu kita, dia punya decoration macam dia punya sticky apa semua. Lain up daripada yang standard. Cuba sikit, mengapa orang ramai perlu beli TN sebenarnya apa? Terima yang limited edition ni berbanding yang lain. Okay, dia yang limited edition ni datang dengan full accessories. So kita menggalakkan kita punya bakal-bakal customer yang beli TNT135 ni untuk tak payah nak modify dah. So kita dah siapkan dengan full accessories yang kita dah provide daripada Kelang, yang kita test apa-apa dia punya quality, everything tak ada masalah. Kalau outside punya accessories, dia tak ada jalan-jalan ni apa, quality control lah, apa lah, tak ada, maksudnya kelulusan daripada panelist ni. So yang ni memang kita daripada panel ni dah meluluskan untuk accessories ni. Yes! Yes! Yes!